Karena kita telah berjaya menyaksikan kejayaan penyiapkan satu projek, iaitu projek yang menyerahkan Pejabat Kesihatan Daerah. Jadi dulunya pejabat ini tidak di. Kerajaan sedang mengesan sejumlah bilangan individu yang mendaftar sebagai penerima vaksin COVID-19 namun enggan atau tidak hadir apabila tiba giliran untuk disuntik. Timbalan Menteri Kesihatan 1, Datuk Dr. Nur Azmi Ghazali berkata pemeriksaan lanjut akan dilakukan untuk mengetahui alasan mereka yang enggan atau tidak hadir menerima suntikan. Beliau berkata tindakan susulan perlu dibuat bagi mengelakkan jumlah yang menolak disuntik vaksin terus meningkat dibimbangi melambatkan proses mencapai imuniti kelompok. Beliau berkata demikian ketika sidang media di Pejabat Kesihatan Daerah Jeli pada Sabtu. Terdahulu beliau menyempurnakan majlis penyerahan projek Pejabat Kesihatan Daerah Jeli yang menelan kos sebanyak RM14.9 juta dan siap penghujung tahun lalu. Semua rasa tanggungjawab. Ini adalah usaha yang besar, satu usaha yang sejarah kerajaan Malaysia untuk satu jalan lagi yang kita perlu untuk kita menurunkan kadar penularan COVID dan akhirnya menyelesaikan masalah COVID. Jadi akan dibuat seluruh negara dalam maknanya kesiasatan. Yes, kita kalau begini kita akan sarankan seluruh negara. Kita tak boleh biarkan benda ini. Kita takut kenapa mereka tak datang. Takut nanti ada penasib malah pula. Itu saya timbang. Saya ada pembimbangan di situ. Datuk, kalau okey, yang enggan 183 di Kelantan saja.